Bang. Oh my god. Kota apa ni? Oh my god. Suku ke air satu lam bro. Bilang sama bunuh li di saya. Oh ta suku bayi di saya. So komen gua nula kuda di saya. Di jangan bian di saya. Bawa rabu di saya. Oh. First blood. Oh my god. Kota apa ni? Apa? Bah. One versus one. So male versus female. Oh my god. Suku ke air satu lam bro. So baik deh sih. Kita mungkin tu air satu di sake ke saya yang pinku. Ini lagi. TGE. Kalpana. Tadi jangan ke bawah balik kan. Terus sama lagi lagi. So ide bawah kan. Kau tu kiri lagi berjalan. Bunyi ke itu dulu. Isto korak game sahaja. Lama main tak jalan. So mesti diri nasi bunyi je. Tu kiri sahaja. Macam mana? Oh my god. Ni orang kiki berak. Kiki seni mana? Kau tahu dari rambo. Macam sama lah. Mak kiri berak. Mak sahaja yang. So guys, top of like, relax. I'm gonna leave it to ya. Oh, that. Suku bayi di sana. So, comment gua nula. Kalau di sana, di sana game di sana. Bawa rabu di sana. Oh. Everything looks better with a view. Why you always in the mood? Messing around like
Thank you.